Menatang. Siapa suka keluar dengan bini aku, ha? Aku tanya ni, kau orang Rohingya ke? Saya orang Malaysia lah, bang. Kau Rohingya lah, Syal. Kau bukan Malaysian, kau penipu. Aku tahu kau minat bini aku ni. Zaliha, jangan nak gatal sangat. Bang, kita lepak mamak tengok World Cup je. Kau diam! Banyak cakap lah Rohingya ni. Harga kedisir lah turun harganya. Zaliha, aku nak tahu kenapa. Kenapa kau buat dekat aku macam tu? Ha? Aku kadang pergi kerja, aku tinggal sokmor 20 yang. Duit hasil kerja aku. Kau pergi belanja Rohingya dekat Persial. Nanti esok dia kahwin dengan kau, dia suruh kau buka kedai runcit. Lepas tu rempak duit kena sepi aku. Saya tak nak kat dia, bang. Ketiak dia hangit leting, bang. Bawa ketiak abang saya tu rasa tenang sikit. Rohingya, lu bila nak balik Myanmar, tak pun kau pergi Bangladesh sana lah. Kau kenapa nak lansir Mau ni awak tak kenal orang. Jangan awak debek kat Malaysia ni. Abang sabar. Bang, saya duduk Malaysia sudah lama. Kita orang pistol pun ada, bom pun ada. Kau orang datang sini jadi pelarian, bukan kemarut jadi komunis. Ini datang sini ramai-ramai kacau bini orang. Kau pedaya Zaliha dengan ayat-ayat romantik Rohingya. Saya gentleman punya orang, bro. Duit tight aku gentleman mu. You jangan kasar sama kami. Geng kami semua ramai. Kau dengar tu Zaliha? Aku dah kata, jangan layan, kau pergi layan. Satu hari nanti kau akan rasa keperitan ni. Kau minat dia ke? Kau duduk rumah apa bukannya nak masak? Asyik-asyik Instagram Aku tak suka ada bini JZ macam ni tau. Aku dah bersiap menunggu di luar. Kau tahu tak apa nasib jadi husband macam aku? Jangan harap Zaliha dah tak ada. Dah hanyut. Kau jangan cuba nak buat keturunan dekat sini ya. Abang, saya tak ada kacau bini abang. Sumpah sebab mu makan sesumpah. Bukan, lagipun abang sendiri tengok bini abang kata sama saya. Tapi kalau abang tak ada suka saya, I can go. Tapi awak tak boleh halau saya. Saya ada New Year secara supaya sebut datang. Awak mau halau saya kah? Awak sudah salah lah bang. Apa salah? Sebab saya orang Rohingya. Saya punya moyang kahwin dengan orang Melayu sini, Muar Johor, Hollywood sana. Abang kena terima kami lah. Kami pun boleh cakap Melayu, kahwin sama orang Melayu. Nanti PRU kami boleh undi. Syal. Abang Mi, sebenarnya kami nak kahwin. Nanti senang nak mohon lesen kedai runcit. Tak apalah Leha baby. Selamat malam Rohingya. Abang jangan.